Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bertemu bersama saya Cikgu Fauzan. Kali ini saya akan membuat tutorial topik wang subjek matematik tahun 1. Okey. Tanpa mengang masa, kita teruskan. Ini topik dia, topik wang. Ada banyak subtopik ya, kita pilih topik nilai wang. Okey. Kita ulang semula. Kita tengok semula nilai tempat ringgit dan sen pada abakus. Pada abakus ada titik perpuluhannya, ada titik perpuluhan. Sebelah kanan titik perpuluhan ada dua nilai tempat, iaitu tempat besar, tempat puluh, iaitu tempat sen. Manakala sebelah kiri titik perpuluhan adalah tempat ringgit. Di sini ada tiga tempat lah, besar, puluh, ratus dan ada lagi kalau ada tiang-tiang abakus ditambah lagi nilai tempat. Okey. Alright, kita tengok. Okey, ini berapa membuat 5 sin ya. 5 sin. Jadi 5 sin, ingat yang atas, atas ni nilai dia ialah 5. Bila diturun bawah nilai dia 5. Yang bawah ni naik atas nilai dia ialah 1. Okey, kita tengok yang ni 5 sin. 5 sin bermakna kita ambil yang atas ni lah 5, turunkan ke bawah 5 sin. Kita letak di bawah. Ini kedudukan 5 sin ya. Ha, satu saja kita tunggu. 5 sin. Jadi nak tulis dia, tulis 5 di bahagian hujung ni. 5 sin. Ni 5 sin tak ada RM ya. Okey. Faham tak murid? Okey, kalau faham kita teruskan lagi ni tengok RM10. RM10. Sorry. 10 sen ya, 10 sen. Ada sifar dan ada 1. Jadi sifar kuasa di sini 20. Boleh 5 ya. 5. Ha. 5. Kenapa ni sifar? Sebab ni tak ada pergerakan money ya, sifar semua. Okey, seterusnya 10 sen. Ada dua nombor. Dua tempat sifar dan satu. Sifar. Ha, ni sifar lah. Tak ada perlu diubah-ubah mana ya. Satu. Okay. Kalau ni lima. Ni lima. Jadi satu ni bawah. Di bawah ni naikkan ke atas. Okey. Ni nilai dia ialah 10 sen. Kita tulis satu sini. Ini juga kita tulis 10 sen ya. Okey. Okey. Teruskan. 10 sen. 5. 10 tambah 5 ialah 15. Jadi 15 sen. Di sini dulu 15 sen. Jadi sini dulu 15 supaya kamu akan faham ya. 15 1 5. Ialah 15. Jadi ada dua nilai tempat, 5 dan 1. 5 kita turunkan tempat asal ni 5. Okey ya. 1. 1 kita naikkan yang di bawah ni. 1. Manik di bawah nilainya 1. Jadi ini ialah 15 sin. Okey, tulis 15 sin. Okey, seterusnya ada dua keping duit 10 sin. 20 2 10 10. Okey. 10. Okey, ada dua keping 10 sin. 10 kita tambah 10 akan menjadi berapa sen? Cuba kira. 10 tambah 10 jadi berapa sen? 20 sen ya. 20 sen. Okay, saya tulis sini dulu. Sini tempat RM. Jadi tempat sen sini. Jadi kita tulis 20 sen. Lepas tu kita cari di sini. Sar ialah sifar. Okay, ini sifar. Oh, tadi pun saya lupa ya, minta maaf. Ini 5 dan ini pula 1. Okey, itu dia 15 sen ya. 15 sen. Ini pula 20 sen. Sifar di tempat sar. 2 di tempat puluh. Okay. Jadi kita tulis sini 2 dulu dah. Nanti lupa lagi. 2 naikkan ke atas
Okey. Itulah kedudukan mana pada abakus yang menunjukkan nilai 20 sen. 10 sen tambah 10 sen jadi 20 sen. Okey, tengok pada seterusnya. 20 sen tambah 5 sen. Berapa? 20 sen tambah 5 sen ialah 25 sen. Okey. Tengok tadi dah tulis belum? Oh, ini belum tulis 20 sen. 20 sen. Jadi, ini tadi 25 sen. Tuliskan dulu. Nanti, lupa lagi. 25 sen. Okey, nilai sah dia ialah 5. Jadi, yang mana? Yang atas ni 4. Tapi, yang bawah ni 4. Jadi, kita turunkan yang atas. Ni, manakala ni? 10 ialah 2. Naikkan sebanyak 2. 2 manik. Okey. Sekarang ini adalah kedudukan 25 sen. Di sini 2. Ini juga 5. Okey. Mula-mula kita baca dulu nilai duitnya berapa. 20 sen tambah 10 sen berapa sen? 30 sen. Okey. 30 sen. Tulis 30 sen. Sini pun tulis 30 sen. Yang ni di atas ni ada tanda RM ya. RM ni kosong, tak ada. Bawah ni hanya sin saja. 30 sin. 30 sin. Okey. Jadi kosong dan 3. Sini sifar. Sini pula 3. Jadi naikkan 3 manik ke atas. Okey. Inilah kedudukan manik dalam abakus yang menunjukkan nilai 30 sen. Okey, ini pula. Dia 20 sen. Tambah 10 sen, berapa sen? 30 sen. Tambah 5 sen, 35 sen. Tuliskan dulu. 35 sen. Okey, bawah ni juga kita tulis dulu. 35 sen. Okey. Kemudian cari nilainya di dalam abakus. Mula dengan sa. Sa ni ialah 5. Jadi turunkan manik 5. 10 dia ialah 3. Tempat 10 ni tempat 10. Naikkan sebanyak gerakkan 3 manik. Okey, 35 sen. Okey. Ada dua keping duit 20 sen. Jumlahnya berapa? Jumlahnya berapa? Jumlahnya ialah 40 sen. Oh, ini pun lupa juga lagi tadi ya. 3 dan 5. Jangan lupa tulis nilainya. Okey, 40 sen. Sini pun tulis 40 sen. Jadi, sifar. Dan puluhnya 4. Sifar ada betul sifar 4. Oh, 4 kita kena naikkan semuanya. Gerakkan semua. Mana 40 sen. Ya. Okey. Kita tengok lagi. Okey. Kira ni. 20 sen. 40 sen. 5 sen. Jadi jumlah dia ialah 40 mesin. Tulis mesin. Ini pun kita tulis 45 sen. Kemudian kita tengok sa dalam sen ialah 5. Jadi gerakkan manik 5. 44. Gerakkan manik bawah. Iaitu gerakkan ke 4-4 manik. Alright, ini dia nilai 45 sen di dalam baluk. Okey, tengok pula yang tadi kita dah tulis dulu. Oh, ini belum tulis ya. 40 sen. Sambung semula. Ha, tadi 45 sen. Lepas 45 sen, 50 sen. Ada sekeping 50 sen. Tulis 5.
Ini juga 5. Oh, 50 sen. Sa sifar. Ini sifar. Dan 10-nya 5. 5 yang bawah ni 1. Jadi kita naik turunkan ke bawah balik di atas. Hasilnya ialah 50 sen. Abacus yang menunjukkan nilai 50 sen. Okey. 50 sen tambah 5 sen menjadi berapa sen? Ya, 55 sen. Okey, pandai. 55 sen. Kita tulis dulu jawapan dia, 55 sen. 55 sen. Sini pun lupa lagi. 50 sen tadi ya. Kemudian kita tengok 5, 22, asa 5 dan 5. Jadi kita turunkanlah nilai sa dan 10. Ha, 22 saya turunkan sekali ya. Ha. Jangan lupa tulis sini 5, 5. Inilah kedudukan manik pada abacus yang menunjukkan nilai 55 sen. Okey. Seterusnya. 50 sen tambah 10 sen menjadi berapa? 60 sen. 60 sen. Okey. Mula kedudukan saya ialah sifar. Sifar. Okey, tak perlu gerakkan. Kedudukan nombor puluh dia ialah 6. 6 sen. Macam mana? 4, yang ni 5. Tak cukup kan? Okey, tak cukup. Kita turun ke 5. Baru 50 sen. Tapi nak dapat 60 sen, kena tambah lagi 1. 5 tambah 1. Alright. Dah jadi 60 sen. Jadi, ha. 40 dia ialah 6. Okey, tengok lagi. 50, 60, 65 sen. Ini ialah jumlah dia ialah 65 sen. 65 sen. Tulis dulu 65 sen. Okey. Sisa dia 5. Turunkan. 10-nya 6. Jadi 1. Tambah lagi. 3, 4. Tambah turun atas. 1 tambah 5. 6. 6. 25 sen. Tulis sini, ini ialah nilai dia 5. Ini nilainya ialah 6. 65 sen. Okey. 50 sen tambah 20 sen adalah ya, 70 sen. Pandai. 70 sen. Tulis dulu 70 sen. Okey. Sa sifar. 10-nya ialah 7. Jadi, turunkan 5. Kira sama-sama. 5, 6, 7. Ah, dah jadi 7. Ini adalah 70 sen ya. 70 sen dalam abacus. Okey. Ini pula 50 sen, 20 sen, 5 sen. Berapa? 50 tambah 20 ialah 70. 70 tambah 5. 75 sen. Tuliskan dulu 75 sen. 75 sen. Sini pun ditulis 75 sen. Mula-mula kita cari nilai sa. Sa ni adalah 5. 5 sa. Jadi sa 5. 10, 7. 10. 5, 6, 7. Alright. Itu adalah 75 sen. Nah, tulis di atas ni. Ini kedudukan 5. Yang itu adalah 7. 75 sen. Ini pula 50 sen, 20 sen, 10 sen. Berapa sen semua? 50 tambah 20, 70 tambah 10, 80. Ha,
80%, okay, sini pun kita tulis 80%. Okey, sekarang puluh sar ialah sifar. Tengok kedudukan sar. Okey, ini menunjukkan sifar ya. Puluh dia ialah 8. 8, puluh 8. Dia kasih sifar. Jadi 8, okay, turunkan ni 5. Dan 6. 7. Dan 8. Ini adalah 8% di dalam abacus. 8%. Tengok lagi. 50 sen tambah 20 sen tambah 10 sen ya. Dari berapa sen? 80 sen kan? Kita tengok ni. Pun sama juga ni. 80 sen ya. 80 sen. Tak perlu kita buat lagi. Pun 80 sen. 80 sen. Sifar dan 8. 5. 5, 6, 7, 8. Okey, 80 sen. Kita di atas 8. Tengok sebelahnya, 50 sen. 20 sen, 10 sen. Sama dengan ni, 80 sen. Tapi ada tambah 5 sen. Maksudnya ini nilainya ialah 85 sen. Kita sebut 85 sen. Se-5. Kita letak di bawah 5. 58. 5. Cukup lagi. Tambah 6. 7. 6, 7 dan naikkan 1, 8. Okey, ini adalah nilai 8 ya. Nilai 8 pada abacus di atas nombor 8. 50, 20, 20. Berapa sen? 50 sen, 20 sen, 70 sen, 20 sen, 90 sen. Jadi tulis nombor 9, 90 sen. Di sini juga 90 sen. Sa ni ialah sifar. Puluhnya ialah 9. Jadi kita perlukan 5, 6, 7, 9 ya, kita kena naikkan semua manik 9. 9. Okey. 90 sen. Ini 2 keping buat 50 sen. Berapa? 100 sen kan? 100 sen sama dengan 1 ring RM. Jadi kini kita tak perlu sen. Kita tulis RM 1. 1 ringgit. 2 kedudukan sen ni ialah sifar. Jadi ni sifar, yang ni sifar. Okay, tak perlu tukar, tak perlu naik gerakan. Ini 1. Sah untuk ringgit dia 1. Naikkan. Okey. Inilah kedudukan 1 ringgit dalam abacus. Tengok lagi. Okey, kali ini kita akan pakai wang kertas. Berapa ni? Satu ringgit. Boleh satu. Yang sifar dua. Sifar. Sinnya sifar. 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 Kemudian satu bahagian tempat ringgit. Ringgit ada satu. Kita naikkan. Okey, ini pula 5 ringgit. Sifar tak ada sen, ada 5 ringgit. 5 ringgit. 5. Oh, sorry. Ini pun saya terlupa.
this are two, then enable it with the two A. M-SATU enabler M-DEMO. Okay, edit well, C-FAR dan DEMO. DEMO kita turunkan DEMO. Okay, dan tuliskan nombor 5, RM5. Okay, ini warna merah. Warna merah ialah RM10, eh. Jadi sin tak ada, letak satu. Okay. Dan sini kita ubah RM10. Ada mana nak gerakkan mana? Okay, sifar dengan sifar, kedudukannya sifar ya, dan tempat besar dalam ringgit, sifar juga. Dalam puluh tempat ringgit, satu. Jadi, kini kini satu. Gerakkan di bawah ni, satu. Okey, RM10. Dan ini ialah wang RM20. Tulis dulu, RM20. Ini juga kita tukar RM20. Okey, seperti biasa, shillingnya ialah sifar, eh. Sin dia ialah sifar. Sifar, dua tempat sin. Manakala, satu tempat ringgit ialah sifar. Dan puluhnya ialah dua. Dua, jadi kita naikkan bahagian puluh, ya, puluh. Banyak dua, satu, dua, dan tulis sini RM20. RM20. Okey, setakat ni faham? Ada masalah? Okey, kita teruskan lagi. Okey, berapa ni? RM1.05. Tulis dulu, sen dia ialah 5. Manakala ringgit ialah satu. Satu. Ini kita tulis RM1 titik sifar 5. Mula ambil 5. Bahagian sa. 5 turunkan. Bahagian sin sifar. Tak perlu gerak. Bahagian puluh, bahagian ringgit sa 1. Naikkan satu. Okey. Jadi ini adalah RM1.05. Kira ni pula. Satu, sepuluh. RM1, 10 sen. 10 sen bahagian sen. Satu bahagian ringgit. Jadi ini kita tulis RM1.10. Okey. Sifar. Tak perlu ubah. Satu. Naikkan satu yang di bawah. Dan ringgit. Naikkan satu juga yang di bawah. Okey. Dan di atas. Satu. RM10. RM1. Okey. Itulah kedudukan money Abacus membawa nilai RM1.10. Seterusnya, RM1.20. Sen ialah 20 sen. Ringgit ialah RM1. Jadi, nilainya ialah RM1.20. Okey, sifar. Sifar 2. Naikkan sebanyak 2. Gerakkan 2 manik. Okey.
Satu. Berapkan satu mana? Kemudian meter tiga sini dua. Satu. Nilai je ialah RM1.20. Kita tengok lagi sebelah. RM1.50. Ya, 50 sen. 5. 1. Jadi nilai ni ialah RM1.50. Okey. Sifar. Sifar 5. Kita gerakkan yang nak di main manik 5. Dan ringgit dia ada 1. Gerakkan manik bawah ke atas. Okey, ini adalah RM1.50. Okey, tengok lagi. Ada banyak lagi. Tengok lagi ya. Okey, berapa ringgit ni? RM1 campur RM1 ialah RM2. Okey, ini pun kita ubah. RM2. Sifar tempat ini sifar, yang ini juga sifar, tak perlu gerakkan. Manakala tempat sa untuk ringgit ialah 2. 2. Jadi kita kena gerakkan. Gerakkan 2 manik yang di bawah ke atas. RM2. Ini menunjukkan RM2. RM1. RM2. RM3. Jadi itu dia sen 3. Sen tidak ada kan? Tidak ada sen kan? Tidak ada sifar. Sifar. Manakala ringgit adalah 3. RM3. Jadi kita kena naikkan sebanyak 3 manik. Naikkan ke atas 3 manik. Dan jangan lupa ke sini RM3. Seterusnya kira ni 1, 2, 3, 4. Okey, RM4. RM4. Jangan lupa tulis RM4. Kedudukan sin sifar, sifar. Ada dua sifar. Jadi tak perlu ubah. Dan ringgitnya ialah 4. Jadi kena naikkan sebanyak 4 yang di bawah. Okey, RM4. Jangan lupa tulis RM4. RM4. Okey. Ini plus keping RM5. 5. RM5. Bagaimana? 5. Sifar. Sin. Tidak ada. Sifar. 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 Ringgitnya 5. Turunkan ke bawah. Okey. Ini adalah 5 ringgit. Okey. 5 ringgit. Okey. RM5. RM6. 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 Ini pula. Sifar. Sifar. Ada dua sifar. Dan ada 6. 6 kita turunkan 5. Tambah lagi dengan 1. Tambah 1, 6. Ini adalah RM6. 5, 6, 7. Jadi RM7. RM 7. Sifar. Sinnya adalah sifar ya. Sifar. Jadi sifar, sifar. Kalau ringgit dia 7. 5
enam tujuh. Kena naikkan dua. 5, 6, 7. RM7. Dan tulis 7. Okey. Lagi. Okay, kira sama-sama. 5, 6, 7, 8. Ya, berapa ringgit? RM8. RM8. Di sini RM8. Okay, RM8. Sinnya berapa? Sin sifar kan? Tak ada nilai sifar. Dua ni sifar. Manakala ringgit dia 8. Jadi dulu ringgit dia 8. 5. 6. Apa kita gerak-gerak kan? 7. 8. Jadi kena gerakkan ke atas 3 ya. 5, 6, 7, 8. Okey. Ini kurang. 5, kira sama-sama. 6, 7, 8, 9. Berapa semua? 9. 9 ringgit. RM9. RM9, 9 ringgit. Seperti biasa, sinnya ialah sifar. Sifar ya. Tak perlu gerakkan. Manakala RM nya 9 ringgit je 9. Ringgit 9. 5. 6. 7. 8. 9. Kita kena gerakkan ke 4-4. Okey. Jadilah 9 ringgit. Okey. 9 ringgit ya. Okey. Teruskan. Kita teruskan. 2 keping duit hijau ni. Duit RM5. 5 tambah 5 ialah 10. Tulis 10. Okey. RM10. Sini pula kita tulis RM10. Dan tidak ada nilai pada tempat sin. Sifar. 1, 2. 1, 2 ya. Okey. Dan ini juga sifar. Ini juga sifar. Jadi tak perlu gerakkan. Manakala 10 ni ialah 1. Jadi kena naikkan. Gerakkan 1. Okey. Ini adalah nilai RM10. Ah, bagus. Okey. 10 tambah 1 berapa? 11. Ini jangan lupa tulis lagi. Okay, RM10. Ini 11. RM 11. Masih lagi sifar pada sinnya. Sifar. Sifar. Tak perlu gerakkan. Manakala tempat ringgit 1. 1. Jadi 1. 1. RM11. Okey, 10, 11, 12. Ini jumlahnya ialah RM12. RM12. Di sini RM12. Masih lagi sifar pada sin. Sifar. Sifar. Ini sin ya. Sifar. Di sifar 2. 1. Yang ini pula 1. Okey. Ini ialah RM12. 2. 1. RM12. Okey. Kita tengok seterusnya. 10. 11. 12. 13. RM13. Tulis dulu. RM13. Tulis RM13. 13. Cari nilai pada abakus. Biasa sifar. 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 Tak perlu ubah. Manakala 3 pada 1. 1.
3 naikkan 3 10 1. Okey, ini 1, ini pula 3, 13. Okey, faham? Kira ni, 10, 11, 12, 13, 14. Jadi RM 14 ringgit. RM14 tulis RM14. Seperti biasa, sinnya ialah sifar. Sifar, sifar, tak perlu gerak. Ini ringgit ada 14. 4. Kita perlu naikkan 4. 4 dekat dekat ringgit. Ya, ringgit. Dan 1. Okey, itu dia RM14. 10 tambah 5 ialah 15. Ini RM15. Ini masih lagi sifar ya, dua sifar. Selepas titik ada 5 dan 1. 5 kurangkan 5, 1. Sini 5, ini pula 1. RM15. Okey, kemudiannya 10, 15, 16. Jadi ini adalah RM16. RM16 RM 16. Seperti biasa, sini sifar dulu, sifar, sifar. Okay, ini sifar ya. Kemudian 6. Sini 5. Tambah 1. Hasil 6. Dan 1. 10. Dan 1. Okey. 16 ya. Dan yang satu lagi ni 10. 15, 16, 17, RM17. RM17. RM, 17. Sifar pada sin. Sifar, sifar. 7. RM, 7. Sifar, 5. 6, 7. Nah, kalau 10 dia ialah 1. 1. Itu dia RM17. Dan ini pula 10, 15, 16, 17, 18. Sebanyak RM18 nilai wang kertas tersebut adalah RM18. RM 18. Okey, sifar dua sifar ya, sifar. Okey, kemudian 8, 5, 6, 7, 8. Okay, ini adalah 8 dan 1. Naikkan 1. Okey, tulis ini 1. RM18 ya. Okey, di 10, 15, 16, 17, 18, 19. Ini nilai dia ialah RM19. RM19.
tidak ada sin, sin tidak ada sifat. Jadi sifat tidak perlu, tak perlu gerak manik. Sembilan. Sa. Dekat ringgit. Sembilan, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Jadi kita perlu naikkan 44. Okey. 9. Mana kepada 10 ni ialah 1. Gerakkan 1 ke atas. Yang di bawah 1. 19. 2 keping duit RM10. Sudah. 20 RM. Okey, ini adalah RM 20. Jadi, 3 sifar, ya. Sifar, dan satu lagi, RM4 sifar. Jadi, tak perlu ubah maknanya. 2 di tempat 10. 1, 2. Okey, ni RM20. 2 keping duit RM10 menjadi RM20, ya. Okey, ni 1 keping duit RM20. Sama macam ni tadi. 1 keping nilai dia ialah RM20. RM20. Di sini RM20. Okey. Ada 3 sifar, kan? 1, 2, 3. 3 sifar. 2, 3. 3 sifar. Manakala ringgit lagi tempat puluhnya ialah 2. Mungkin tak tulis tadi itu 2. Jadi hanya 2 sahaja yang kita gerakkan. RM20. Setakat ni ada masalah ataupun telah memahaminya? Saya harap kamu telah memahaminya macam mana nak menggerakkan manik-manik mengikut nilai-nilai duit wang yang dinyatakan, okay? Okay, selepas ni nanti saya akan sambung nilai wang, bagaimana nilai wang ni mesin, belum mesin ni saya akan sambung di lain tutorial, okey? Okey. Tengok dulu. Soalan-soalan berkaitan wang. Okey. Dan saya rasa setakat itu sahaja tutorial yang saya jalankan pada kali ini, iaitu matematika 1, topik wang, nilai wang, ya. Dan juga menggunakan abakus. Jadi, daripada saya, Cikgu Fauzan, saya ucapkan puan terima kasih. Sudah dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.